Yang nak join lagi ada? Boleh? Ada, okey, tak apa. Okey. Jadi, sekarang ni, okey, sebelum tu saya nak tanyakan pada Otai. Okey, Otai. Nama kumpulan apa dia, Tuan? Kumpulan apa? Kumpulan apa? Saya tak boleh nak teka lagi. Kumpulan apa, Tuan? Kumpulan cuba teka. Nama kumpulannya. Dia ingatkan saya teka. Makin seram tiba-tiba saya teka. Okey. Gaya dia ready. Nama diorang dah menarik. Namanya cuba teka. Memang sempoi, memang menarik. Kita beri tepukan dahulu. Kalau gaya dia menarik, kita tepuk sama-sama. Kalau gaya tak berapa menarik, kita bu sama-sama. Boleh? Yang luar ni memang kaki bu semua ni. Okey. Ready? 1, 2, mula. Ya, kita beri tepukan. Apa muda? 1, 2, mula. Okey, untuk kumpulan. Okey, untuk daripada sini kita masuk kumpulan yang pertama, kumpulan kedua, kumpulan ketiga, kumpulan pertama, kedua, kumpulan ketiga, kumpulan pertama. Ada. Okey, jadi dan ketua kumpulan yang pertama saya jemput. Tuan, boleh tuan kita kumpulan pertama? Kita beri tepukan kepada tiga ketua-ketua kumpulan yang memiliki layak penuh untuk menjadi ketua. Zaman-zaman supermok semua ni. Okey. Tengok pihak lawan, Tuan. Tengok ketua pihak lawan. Makanan ini, Tuan. Boleh. Okey, dan anggotanya. Daripada sini boleh masuk ke kumpulan 1, Tuan. Kumpulan 2. Kumpulan 3. 1, 2, mula. Keharum bunga yang menggoda. Mula. 1, 2, mula. Keharum bunga yang menggoda. Ditempatkan bersama orang yang beriman. Solawatim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستهديك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنافك وعياذ. We did it.